Encik dengan Sen adalah dari pasukan Encik dengan Sen dapat live di Raja Malaysia yang diketuai oleh ada botol mak dah keluar dah. Anwar bin Mat Salim UDM. Tanya Sen. Detasmen ke-10 telefon adalah dari pasukan wanita tentera darat Malaysia yang diketuai oleh Major Nur Syah Hidawat bin Abdullah Saif. Detasmen ke-11 adalah dari pasukan wanita tentera laut di Raja Malaysia yang diketuai oleh Lieutenant Commander Norma binti Mahmud TLDM. Dan yang terakhir detasmen ke-12 adalah dari pasukan wanita tentera udara Diraja Malaysia yang diketuai oleh Major Wan Nur Diana binti Wan Yusof TUDM. Hadirin yang dihormati sekalian, perbarisan pada pagi ini juga turut diserikan dengan peragaan sebahagian dari aset Angkatan Tentera Malaysia, terdiri daripada 2 buah kereta kebal pendeka PT-91, 2 buah 8x8 gempita, 2 buah kenderaan lipat bara, 2 buah rigid hull inflatable boat, sebuah pesawat Superlinks dan sebuah pesawat isi 725. Keseluruhan perbarisan pada pagi ini diiringi oleh Gabungan Pancaragam Pusat Angkatan Tentera Malaysia, Pancaragam Pusat Kor Amal Diraja, Pancaragam Pusat Tentera Laut Diraja Malaysia dan Pancaragam Pusat Tentera Udara Diraja Malaysia di bawah pimpinan Lieutenant Commander Muhammad Syamran bin Ramli, TLDM. Tim dikehormat serta hadirin yang dihormati sekalian, perbarisan tempur pada pagi ini turut disertai dengan lintas hormat udara oleh 4 buah pesawat helikopter, terdiri daripada 2 buah pesawat isi 725 Tentera Udara Diraja Malaysia, sebuah pesawat A109 Tentera Darat Malaysia dan sebuah pesawat Superlinks dari Tentera Udara Diraja Malaysia. Formasi terbang lintas hormat ini diketuai oleh Major Nur Ismail Zairi bin Ismail TUDM. Hadirin yang dihormati sekalian, perbarisan sedang menunggu ketibaan pegawai penerima tabir hormat. Thank you.
Div-div kehormat serta hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan ketibaan Panglima Tentera Udara Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Dato' Sri Haji Effendi bin Puang TUDM dan Yang Amat Mulia Tengku Puteri Sri Teja Puan Sri Hajah Tengku Muhaimin binti Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah. Div-div kehormat serta hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan ketibaan Panglima Tentera Laut Yang Berbahagia Laksamana Tan Sri Muhammad Reza bin Muhammad Sani dan Yang Berbahagia Puan Sri Maslina binti Ismail. Datin Sri Nur Ahmad binti Yaakob.
Div-div kehormat serta hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan ketibaan Panglima Angkatan Tentera Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Dato' Sri Panglima Haji Zulkifli bin Haji Zainal Abidin dan Yang Berbahagia Wan Sri Datin Sri Hajah Rusna Menti Haji Abdul Rahman.
Barisan RATM 86 terdiri daripada 79 pegawai dan 935 lain-lain pangkat siap untuk diperiksa. Panglima. Thank you.
teruskan acara. Panglima. Serta hadirin yang dihormati sekalian, acara perbarisan Hari Angkatan Tentera Malaysia ke-86 diteruskan dengan penganugerahan pingat kedaulatan negara, penyampaian sijil kepujian Panglima Angkatan Tentera, penyampaian anugerah kesiagaan Panglima Angkatan Tentera tahun 2019, anugerah kumpulan inovatif dan kreatif Horizon Baru tahun 2018, penyampaian hadiah pemenang Special Forces Ultimate Challenge, pelantikan Sarjan Major Regimen Angkatan Tentera Malaysia dan Sarjan Major Regimen Istiadat Angkatan Tentera Malaysia. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Panglima Tentera Laut bagi mempersila dan mengiringi Panglima Angkatan untuk menyempurnakan acara. Penganugerahan pingat kedaulatan negara dimulakan dengan Major Dr. Rubina Witness Warren, anak lelaki Naratambi. Lieutenant Commander Nor Firdaus bin Mat Nor TMTM. Lieutenant Commander Fuzaimi bin Tumiran TMTM. Major Muhammad Azmel bin Muhammad Nazri, TUDM. Major Muhammad Arif Faizi bin Omar, TUDM. Major Muhammad Syahir bin Idris, TUDM. Kapten Muhammad Syahid bin Adam. Kapten Muhammad Faizal bin Mahidin. Kapten Muhammad Fakrul Rizal Husairi bin Ismail. Kapten Abdul Hafiz bin Abdul Wajib. Lieutenant Wan Rizauddin Kamal bin Wan Zainal Abidin, TLDM. Lieutenant Kamarul Hainizam bin Abdul Razak, TLDM. Pegawai Waran 1, Muhammad Zulika bin Muhammad Zain. Pegawai Waran 1, TLS Muhammad Surbajo bin Husin. Pegawai Waran 1, TMK Muhammad Hafiz bin Hashim. Pegawai Waran 2, Fazlizan bin Omar. Pegawai Waran 2, Muhammad Syahrizan bin Abdullah. Bin Auman.
Pegawai Warga 2, Mat Irwan bin Sulaiman. Seterusnya, Pegawai Warga 2 Saidi bin Kasim. Pegawai Warga 2 PAP Pasca. Pegawai Warga Udara 2 Muhammad Marzuki bin Hashim. Pegawai Warga Udara 2 Muhammad Khairul Azwan bin Kusmanian. Staf Sajen Syarul Asno bin Sabudin. Staf Sajen Muhammad Azli bin Abdul Halim. Staf Sajen Yus Nizam bin Yusuf. Staf Bintara Kanan Syed Saifuzan bin Mat Ali. Seterusnya, Flight Sarjan Mat Syahir bin Samsudin. Flight Sarjan Muhammad Fahmi. Bin Muhammad Johar. Sarjan Michael Anak Henry. Sarjan Muhammad Zani bin Ibrahim. Mudakom Elaki Arumugam. Dan Kopral Syahdan bin Ahmad. Kamera salah. Cik. Sekalian, seterusnya adalah penyampaian sijil kepujian Panglima Angkatan Kanta. Puan Rohana binti Umar. Encik Muhammad Sahidi bin Muhammad Lodin. Encik Siva Subramaniam anak lelaki Aruna Chalam. Encik Jaafar bin Uthman. Puan Rosnah binti Hashim. Dan Encik Syafaruddin bin Muhammad Yusuf. Anugerah yang diperkenakan mulai tahun 2001 telah diberi imej baru di bawah perkhidmatan Angkatan Tentera. Dari perkhidmatan ATM, pemenang akan menerima pengalaman pusingan, pengalaman iringan, sijil serta wang tunai RM5,000 Malaysia.
Kanan, terus. Pandang. Pemenang bagi perkhidmatan ke Brigade Para dengan markah pencapaian yang diperolehi sebanyak 96.65%. Dipersilakan Brigadier Jeneral Haji Smaun bin Haji Marjuki, Panglima 10 Brigade Para untuk menerima anugerah. Pemenang bagi perkhidmatan Raja Malaysia, Malaysia untuk bagi perkhidmatan disandang oleh Pangkalan Udara Kuantan dengan markah pencapaian yang diperolehi sebanyak 83.3%. Brigadier Jeneral Muhammad Diah QDM, Komander Pangkalan Udara menerima anugerah. Hormat Panglima. Berdepan. Hormat. Bergerak ke kanan dalam satu barisan. Hadirin yang dihormati sekalian, seterusnya adalah penyampaian anugerah Unggulan Inovatif dan Kreatif Horizon Baru 2018. Penglibatan warga ATM dalam pertandingan ini, semua pemenang tempat pertama akan menerima sijil piala iringan dan wang tunai berjumlah RM2,500 Malaysia. Oleh Markas Tentera Darat Bahagian Operasi dan Latihan dengan tajuk projek Smart UAV. Ia direka khas bagi tinjauan video dan imej udara beresolusi tinggi yang diusaha sama dengan syarikat Lebuh Raya Plus. Bagi kategori inovasi ciptaan pelabuhan dengan tajuk projek Equipment Smart Patient in Flight Management, satu projek berkonsepkan flight yang mengandungi beberapa komponen utama dikenali sebagai e-speed. Bagi kategori inovasi sosial penambahbaikan disandang oleh Kedi Laksamana Hang Nadim dengan tajuk projek V-Trap. Projek ini merupakan inovasi penambahbaikan peralatan untuk mengelakkan kekerapan tiub kondenser tersumbat. Bagi kategori inovasi perkhidmatan penciptaan disandang oleh kaedah alternatif kapal selam. Director for Weapon Service Project pelaksanaan bom buatan negara NATO bagi sistem persenjataan persenjataan. Hormat Panglima. Hadapan. Hormat. Gerak ke kanan. Dalam satu barisan. Hadirin yang dihormati sekalian, seterusnya adalah penyampaian hadiah bagi pemenang Special Forces Ultimate Challenge tahun 2019. Terdapat 6 tim yang terlibat dalam pertandingan ini mewakili perkhidmatan masing-masing iaitu Grup Gerahas, Paskal dan Maskal. Pertandingan ini bertujuan dan mental dan fizikal serta kemampuan dan kepakaran setiap anggota. Terbaik untuk Special Forces Ultimate Challenge bagi tahun 2019 disandang oleh Tim Bravo dari 21 Grup Gerahas.
Tasik, Tan Sri. Tasik, Tan Sri.